Tidur boleh? Tidurlah tidur. Tidur. Makan. Cinta. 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 Baju kurung. Kurung. Kebaya. Dua-dua. London. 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 Hitam. Putih. Hitam. Flat. Flat. Hills. Pantai. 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 Susahnya soalan ni. Handsome. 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 Alamak, dua-dua ni tak boleh pilih ni. Kena pilih juga. Beyonce lah. Beyonce. Beyonce. Simple. Simple. Apa yang dayang, dayang apa? Simple. Suka rumah. Apa lagi? Boring. Sensitif. Certain. Independent. My character, I'm fun, bubbly and penyayang.